Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, hari ni kita masuk tajuk baru iaitu tajuk korban. Sebelum ni kita dah belajar sembelihan kan. Kita dah tahu dah basic tentang cara-cara kita nak sembelihan. Okay, kita nak masuk tajuk baru iaitu pelajaran yang keempat iaitu tajuk korban. Sesuai sangat dengan situasi yang baru saja kita alami. Apa dia? kita baru je selesai sambut hari raya Aidiladha sebab dekat situlah ibadah korban kita lakukan. Jadi hari ni kita cuba mendalami lagi apa itu ibadah korban. Okey. Sekarang kita tengok pengertian korban. Apa dia yang dikatakan dengan korban? Ha, selama ni kita tahu kan hari raya Aidiladha sembelih lembu sembelih lembu kita berkorban tapi sebenarnya apa dia korban tu Okey cuba kita tengok slide yang Saza dah sediakan Okey korban ini bermaksud menyembelih menyembelih binatang ternakan iaitu kita panggil al-an'am ha, apa binatang ternakan tu ha, seperti lembu kerbau kambing dan juga unta. Tapi kat Malaysia kan payah sikit nak dapat unta. Jadi biasa normal kita akan korban lembu, kerbau ataupun unta. Jadi kita akan menyembelih binatang ternakan iaitu al-an'am yang dilakukan pada hari raya korban. Bila hari raya korban? Iaitu hari raya Aidil Adha. Bila Hari Raya Aidil Adha? Ingat tak tarikh dia? Iaitu 10 Zul Hijah. Atau Hari-Hari Tashrik. Dengan tujuan beribadah kepada Allah Subhanahu SWT. Bila Hari Tashrik? Ingat lagi tak? Kalau Hari Raya Aidil Adha 10 Zul Hijah. Hari Raya, Hari Tashrik iaitu tiga hari tashrik. Sebelas, dua belas, tiga belas. Ha, Zul Hijjah. Daripada sepuluh, hari raya Aidil Adha, kita dah buat korban. Sebelas, kita korban. Dua belas, kita korban. Tiga belas Zul ha, ini dia, hari-hari tashrik. Apa tujuan kita korban? Adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu SWT. Cuba ingat balik pengertian dia. Ustazah ulang lagi sekali. Ha, fahamkan. Ya, korban ialah menyembelih binatang ternakan al-an'am yang dilakukan pada hari raya korban. Aidil adha atau hari-hari tashrik dengan tujuan beribadah kepada Allah Subhanahu apa dia haiwan ternakan Al-An'am? Iaitu lembu, kerbau, kambing, unta Apa dia hari raya korban? Iaitu Aidil Adha Bila tarikhnya? 10 Zul Hijjah. Atau hari-hari Tashrik Bila hari Tashrik? 11, 12, 13 Zul Hijah apa tujuan kita buat korban? Adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu SWT. Faham? Okey. Okey. Sekarang kita tengok hukum. Apa hukum korban? Okey. Hukum korban ada dua. Ada berapa? Ada dua. Yang pertama, hukum korbannya ialah sunat mu'akad. Kepada siapa sunat mu'akad ini? Iaitu bagi orang Islam yang mampu. Siapa yang mampu untuk melakukan korban, hukumnya adalah sunat mu'akad. Sunat yang dituntut. Sunat yang digalakkan untuk kita buat. Yang kedua, hukum korban ini akan jadi Wajib Bila masa hukum korban jadi wajib Ialah bagi orang yang bernazar Siapa yang bernazar? Ha, kalau dia ada buat perjanjian Nazar tu apa? Ingat lagi tak yang kita belajar? Ha, kita berjanji untuk melaksanakan sesuatu ha, Lepas tu bila berjaya Kita laksanakan sesuatu tersebut Janji tu kena ditunaikan Ha, sebab tu kalau kita berjanji untuk berkorban Dan janji itu berjaya dilaksanakan dengan baik Maka hukumnya wajib kita laksanakan korban tersebut ha, Jadi hukum dia ada dua Pertama sunat mu'akat bagi yang berkemampuan Yang kedua wajib bagi orang yang bernazar ha, Tapi kena ingat kalau kita bernazar ni kita kena ikut kemampuan kita mampu ke kita nak bayar nazar ni sebab kita tahu hukum nazar ni kita hukum orang yang berjanji ni hukumnya wajib kita laksanakan wajib tunaikan ha jadi kalau kamu bernazar untuk berkorban dan janji kamu tu Allah laksanakan Allah tunaikan ha maka wajiblah kamu berkorban Okey, sekarang kita tengok hikmah korban. Ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ada tujuh hikmah korban. Okey, hikmah ni apa? Kebaikan. Apa kebaikan kita melakukan ibadah korban? Apa kelebihan dia? Apa kebaikan dia? Okey, kita tengok yang pertama. Kita ambil yang basic yang pertama iaitu mendekatkan diri dan mencari keredoan Allah SWT. Nombor dua, dengan melakukan ibadah korban akan mengingati pengorbanan Nabi Ibrahim alaihi salam. Tahu kan kisah Nabi Ibrahim alaihi ha, salam? Ah. Nanti kita ulang balik kisah Nabi Ibrahim alaihi salam. Yang ketiga, fakir miskin pun mendapat nikmat daripada ibadah korban ni. Dapat nikmat yang macam mana? Dengan pengagihan daging-daging korban ni Kalau fakir miskin tu tak pernah nak makan daging Tapi bila ada ibadah korban ni ha, Mereka pun akan dapat rasa daging tersebut okay, Yang keempat Melahirkan rasa syukur kepada Allah Dengan kita melakukan ibadah korban Yang kelima Menambah sifat ikhlas atau ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu SWT Sifat ikhlas ni bukannya senang kan buat ibadah ni susah nak ikhlas. Tapi macam mana cara kita nak mengikhlaskan hati kita dalam beribadah kepada Allah, dalam ketakwaan kita kepada Allah. Ikhlas ni antara kita dengan Allah. Ha, tapi kalau kita dah sebut, sebut, eh saya ikhlas, saya ikhlas. Ha, tu kena fikir tu, ikhlas ke tak? Ha, biar ibadah yang kita buat ni antara rahsia kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, yang seterusnya meningkatkan syiar Islam. Kan dekat ibadah tu kita nampak ibadah korban tu. Macam mana orang yang mampu melakukan ibadah korban dan daging dia diagih-agihkan kepada semua umat umat Islam, tak kira fakir miskin pun dapat. Ha jadi dekat sini menunjukkan ukhuwah silaturrahim antara sesama Islam. Ha, samalah dengan hikmah yang terakhir. Memupuk muhibah silaturahim. Dengan ibadah korban tersebut. Okay, sekarang slide yang seterusnya. Cuba kita tengok. Slide yang seterusnya iaitu sunat-sunat sembelihan. Ini sunat-sunat kita sembelihan uh, tersebut uh, korban tersebutlah. Kalau lembu, lembulah kerbau kerbau lah, kambing kambing lah. Macam mana kita nak melakukan uh, sembelihan tersebut? Apa perkara-perkara sunat yang kita lakukan ketika proses melakukan sembelihan tersebut? Okey, nombor satu membaca bismillahirrahmanirrahim. Nombor dua berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nombor tiga menghadapkan binatang ke arah kiblat. Ha, awak ada pengalaman kan awak pergi tengok kan proses penyembelihan tu mesti awak nampak. Aa, macam mana proses penyembelihan tersebut. Yang keempat, menyembelih binatang yang sihat. Ha, tu wajib, itu penting tu nak tahu binatang tu sihat ke tak sihat. Aa, sebab tu kena kena teliti dengan lebih lah tentang haiwan-haiwan yang kita nak sembelih. Okey, sekarang cuba kita tengok. Ini adalah ciri-ciri binatang yang sah dikorbankan. Ha, saya ulanglah tajuk dia. Binatang yang sah dikorbankan mestilah mempunyai ciri-ciri seperti berikut. Apa dia ciri-ciri yang kita kena tahu untuk haiwan yang kita nak korbankan, binatang yang kita nak korbankan. Yang pertama, tak sakit. Macam mana kita nak tahu dia sakit ke tak? Ha, tu kena berhubung lah dengan orang yang jual. Kena pergi, kena tengok binatang yang kita nak beli, nak buat korban tu mesti tak sakit. Yang kedua, tak tidak berkurap. Kena cek, kena tengok. Ha, orang yang nak berkorban ni kena pergi tengok binatang yang dia nak buat korban tu. Ha, yang ketiga, tidak buta. Lepas tu, tidak kurus. Ha, cari yang sedang-sedang. Jangan yang kurus sangat tu. Ni ciri-ciri tau. Dan yang terakhir, tidak cacat. Tak ada kaki ke. Ha, patah ke. Ha. Jadi, ini ciri-ciri ni penting. Sebab binatang ni yang sah dibuat korban. Kalau ada ciri-ciri ni maknanya tak sah untuk kita buat korban. Jadi orang yang nak buat korban kena pergi tengok binatang yang dia beli tu. Tu hak kita untuk tengok binatang yang kita beli tu yang terbaik. Kita nak korban binatang yang terbaik. Ha, kita nak bagi dekat dagingnya kita nak bagi dekat orang semua. Hendaklah daging yang terbaik, binatang yang terbaik. Ha, dia ibarat... Dia ibarat menjadi tunggangan kita Tentulah kita nak pilih tunggangan kita yang gagah Yang baik, yang elok ha, Takkan kita nak pilih yang tempang Yang buta, kan? Ha, jadi, ini dia binatang yang sah dikorbankan Mestilah mempunyai ciri-ciri yang saya sebutkan tadi Apa dia? Tak sakit Kulit dia tak berkurap Mata dia tak buta Dia tak kurus Dan juga dia tak cacat Okey. Sekarang kita tengok jenis-jenis binatang yang sah untuk dikorbankan. Tadi kita dah tahu kan binatang-binatang ternakan. Apa dia binatang ternakan tu yang boleh kita buat korban? Lembu, kerbau, kambing dan juga unta. Ayam kita boleh ke nak buat korban? Ha, dah jenam, cuba cakap. Cuba jawab. Ayam boleh tak nak buat kurban? Ustazah, so, ayam tu al-an'am. Ustazah so, cakap al-an'am. Ya. Yeah. Tapi dalam bab kurban yang boleh kita buat kurban hanya ada empat. Iaitu lembu, kerbau, kambing dan unta. Kalau kambing ni ada dua jenis. Kambing biasa dengan kambing biri-biri. Ini biri. ha, ni empat ni je. Ha, jadi binatang ni empat ni aja yang boleh kita buat korban. Tapi bukannya main ambil je binatang tu. Kita kena tahu binatang yang macam mana yang kita nak korbankan tu. Ha so kita tengok apa jenis binatang yang sah untuk kita korbankan. Okey, yang pertama kita tengok kambing. Kalau kambing kita nak buat korban, kambing tu sama ada kambing biasa ataupun kambing biri-biri mestilah yang berusia satu tahun ke atas. So Zah, macam mana kita nak tahu umur dia? Ha, kita kan pergi beli, kita tanyalah orang yang jual tu. Orang yang jual yang akan tahu berapa umur dia. Ha, kalau dia tipu kita, kita nak buat macam mana? Ha, dia akan tahu, orang yang jual dia akan tahu binatang yang dia jual ni umurnya berapa. Jadi, kalau kambing mesti umur dia yang berusia 1 tahun ke atas. Kalau lembu dengan kerbau sama. Ha lembu dengan kerbau dia sama apa? Berusia 2 tahun ke atas. Lembu dengan kerbau pun berusia 2 tahun ke atas. Macam tu juga prosesnya. Macam mana kita nak tahu kita tanya orang yang jual. Orang yang jual ni pun dia dah faham. Nanti dia akan terangkan. Ah, yang ni dah boleh buat korban. Ah, yang ni muda lagi. Belum tak boleh buat korban. Ha, jadi itulah. Kita tanya orang yang jual. Dan yang ketiga siapa? Unta. Ah, unta ni dia kena lama sikit lah. Unta yang boleh kita korbankan adalah unta yang berusia 5 tahun. 5 tahun dan ke atas. Ha, unta lima tahun ke atas. Ha, boleh ingat tak? Kambing satu tahun ke atas. Sebab kambing kecil satu tahun ke atas. Lembu dengan kerbau dua tahun dan ke atas. Unta lagi besar kan? Jadi, unta lima tahun dan ke atas. Ha. Ini dia tentang ibadah korban. So, saya rasa insyaAllah boleh ingat apa nanti bila kita dah jumpa semula secara bersemuka kita akan ulang sikit-sikit ulang sikit-sikit je ah yang ni dapatkan dulu ingat tengok balik slide yang saya bagi ni baca dan cuba fahamkan balik cuba ingatkan balik aa, semasa dekat rumah nanti saya akan bagi latihan pengukuhan dekat kamu semua. Okey, kita jumpa lagi untuk tajuk yang seterusnya. Kita tak boleh tunggu dah untuk tajuk-tajuk ni tunggu bersemuka, tak boleh kita kena jalan terus. Nanti bersemuka kita boleh ulang kaji saja. Okey, itu saja daripada ustazah. Ustazah sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.